Hit. Biar saya baca ni lagi ni auto warna kedan sampai jangan kau share. Naik kita dengar na. Sajan. Ni auto. Lakau deh. Jadi buat lah yang kepsi pun naik demam. Oh bijana. Mana yang ada? Awak pergi awak. Ay di pun berat tu. Isi nung ang nak kepsi se. Kepsi se. Wah, wah, caro dia. Biasa balik ke di auto warna. Amra jangan dia auto ko unboxing kalam beda. Mama hit ek saya auto husiar hit. Ang paling kan dulu lagi, अभी चलेगा हमारा साजन भाई boy sini kelam juga. Hei. Ang ni mamai ang ni. Mamai ni. Ile mamai ni. Itu. Chol. Jane deh. Chol. Ane deh. Boy karya. Umar kalam boy bas. Sudah lalu. Hit. Ada. Oi, saja. Ini le gelasan gelas. Gelas pura uter gaya. Aduh. जो भी हो हिट यार अभी फ्रेंड का ऑटो थोड़ा सा ड्राइव कर रहा हूँ ना नया है ना इसलिए जो भी हो हिट यार हम से Go!